Baru-baru ini itulah di platform X, seorang individu bertindak mendedahkan rakannya yang tidak memulangkan pakaian yang dipinjam sehingga mendapat perhatian pelakon dan pengacara Uyaina Arshad. Menerusi video yang dimuat naik di TikTok, Uyaina atau nama sebenarnya Saidatul Nasiha Uyaina Arshad berkongsi kisah sama yang pernah berlaku kepadanya ketika di bangku sekolah. It's one story, buat tuai sekolah menengah dulu. Okay, ada this one girl, dia pinjam baju kurung I. Baju kurung tu warna purple. Okay, lepas tu, ni bukan isu dia tak pulangkan balik. Dia pulangkan balik dekat I tanpa I perlu mengemis untuk dapatkan balik baju I. Okay, which is good, okay. But, dia pulangkan balik dengan aksesori tambahan. Sekejap, I nak cerita pun dia pulangkan balik baju I tu dengan satu, baju tu tak berbasuh. Dua, ada kesan bocor dekat kain baju kurung tu. Maknanya dekat kain baju kurung tu ada kesan darah kering dekat situ. Kepala otak I jam waktu tu. I macam, yelah, dia hantar dekat I balik, baju tu bergantung. So I kita bila dapat baju, kita mesti akan cium, betul tak? Especially bila bau baju lepas laundry, mesti macam sedap bau tu kan. I cium baju tu dengan harapan baju tu berbau wangi. So bila I cium baju tu, satu, bau perfume dan bau keti yang dah bercampur. Dua, bila I nampak kesan darah tu and I macam, so my point is, guys, this is the common sense. Kalau you dah pinjam barang orang, pertama sekali, bila you dah pinjam barang orang, you pulangkanlah balik sebelum owner tu minta baju you berulang kali. Okay, macam owner tu pula yang nak kena mengemis untuk dapatkan barang dia. This applies to orang yang pinjam duit juga. You kena bayar balik hutang orang sebelum tuan yang bagi pinjam duit tu minta balik duit dia, or worse, mengemis balik duit dia dekat korang. Okay, and number two, okay, macam mana korang pinjam barang tu, macam tu jugalah korang return barang yang korang pinjam tu dekat owner tu. Okay, korang pernah sewa kereta tak? Waktu korang sewa kereta tu, minyak kereta tu full tank kan? Waktu korang nak pulangkan kereta tu pun, minyak kena full tank. Same. Okay? Tak tahulah, benda ni kan common sense tau. But I selalu cakap, benda yang common sense lah yang paling tak common. I just tak boleh brain benda ni. Nak kena cakap, benda ni nak kena bagi tahu ke orang. Sedangkan you boleh fikir, kot you dah pinjam barang orang, you pulangkanlah balik, you pulangkan dalam condition yang sama yang you dah pinjam. Alright, anyway, benda ni bukannya I nak buka aib dia sebab korang tak tahu pun orang tu siapa. And secondly, is pengajaran daripada cerita ni. Okay, ingat, dah pinjam barang orang, pulangkan balik. Lepas pulang dalam condition yang sama. I dah maafkan dah pun orang yang pinjam baju kurung I tu, okay? And similarly, kalau I ada pinjam barang orang, lepas tu I terlupa, tak tahulah, I tak pulangkan balik ke apa ke, tolonglah DM I. Sebab dah macam buat harta abadi sendiri pula kan. So kalau ada, tolong DM I. Eh? Alright, that's all. Itu je. Okay, bye. Nak ke goreng pisang. Baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini.